إناتي فاحفظ المقام هو الإله فعيل مختار وواجب تعليق ذي الصفات حتما لو المما عدا الحياة والكلام سامي تعلق بسائر الأجسام وقدرة ذات تعلق بالممكنات كلها أخطق واجزم بأن سمعه والبصر تعلق بكل موجود يراه وكلها قديمة من ذاتي لأنها ليست بغير ذاتي ثم الكلام ليس بالحروف وليس بالترتيب كالمألوف تقدم من الصفات شامخة فاعلما لأنه لو لم يكن موصوفة وهو الذي في الفقر قد تناهى والواحد المعبود لا يفتقره مقتدر فيه الإيجاد هو الإسعاد ومن يقل فعل الصالح وجب على الإله قد أساء الأدب في جنة الخلد بلا تناهي إذ الوقوع جائز بالعقل وقد أتى فيه دليل نقلي والتبليغ والفطانة ويستحيل ضدها عليهم يسألهم تفضل ورحمة للعالمين جل مول النعمة والثواب والصراط والميزان والحوض والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء ثم الأولياء وكل ما جاء من البشير من كل حكم صار كالضروري وينطوي في كلمة الإسلام ما قد مضى من سائر من ذكرها بالأدب خوفا على الرجاء وسر لمولاك بلا تناهي فتيأس من رحمة الغفار وكن على آلائه شكورا إيه صبورا بالقضاء والقدر وكل مقدور فما عنه مفر وكله مسلما كي تسلما وخلص القلب من الأغيار بجد والقيام في الأسهار فكري على الدوام مراقبا لله في الأحوال لترتقي معاليم الكمال وقل بذل رب تطعني عنك بقطيع ولا تحرمني من سرك الأبهى مذل للعمى الحمد لله على التمام وأفضل الصلاة والسلام وآله وصحبه الأكرم وآله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما
كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين وجملة الأقوال dan bermula jumlah keseluruhan jumlah keseluruhan bagi segala pendapat-pendapat ulama itu sama ada a'immah sunni atau lain daripada a'immah sunni tak kira lah capuh bih semua pendapat-pendapat fi awalil wajibati pada masalah awal-awal perkara yang diwajibkan dalam agama ni ada berapa semua jumlah sekalian pendapat isna asyara qawlan ada 12 pendapat tu mana awaluha pertamanya daripada 12 ma ialah barang yakni pendapat qalahu yang telah diberkatalah akan dia pendapat al-asy'ariyu oleh Imam Abul Hasan al-Asy'ari siapa al-Asy'ari ni imamu hadzal fanni ialah ikutan bagi ini fan ini mata pelajaran lah al-fanni ay fit tadwini mata pelajaran ilmu tauhid pada silibus pada penulisan fi hadzal fanni ay fit tadwini gitu gapo pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari awal-awal yang wajib dalam agama ni annahu anna awwalal wajibat ialah al-ma'rifatu ay ma'rifatullahi gitu dah al-ma'rifatu ay ma'rifatuhu ma'rifatullahi lah ma'rifat pada Allah Taala tu ini pendapat yang masyhur ni pendapat yang masyhur pendapat yang masyhur daripada Imam Abul Hasan Al-Asy'ari ialah anna awwalal wajibati al-ma'rifatullah. Al-ma'rifatullahi. Begitu. Begitu apa? Tu. Sebagaimana kata Abdul Salam dalam kitab Irsyadul Murid wa ma nasabanahu dan bermula barang yang menisbahlah oleh kami hu akan dia barang lil asy'ari kepada Imam Abul Hasan al-Asy'ari gapo barang tersebut min annahu yaqulu daripada bahawasanya berkata Imam Abul Hasan al-Asy'ari inna awwala wajibin sesungguhnya awal wajib itu al-ma'rifatu ialah mengenal Allah Taala bermula barang ni huwal masyhuru anhu ialah pendapat yang masyhur dinakalkan daripada Imam Abil Hasan Al-Asy'ari. Tu. Ini masyhur. Tapi setengah ulama kata jazam al-majzumu bihi bainal qaumi. Bahkan setengah Asy'ariyahnya setengah ulama Asy'ariyah kata
bukan hanya pendapat masyhur yang dinakal daripada Imam Abu Asy'ari, buah ke pendapat ni putuh. Putuh. Nah, dengan dia dengan barang ni dia apa di antara kaum. Nah, di antara kaum mutakallimin lah. Tu dah. Aduh. Habis itu. Nah, jadi Imam Abu Asy'ari pendapat dianya ialah awal wajib tu kenal Allah Taala. Yang kenal hukum sifat dan hukum ketuhanan itulah. Kenapa gitu? Buh, dobik sikit. Li'annal wajibat, kerana bahawasanya perkara yang wajib tu la tatahaqqaqu, tidak benar-benar tahakkuklah ia illa biha, melainkan dengannya, dengan ma'rifatillah. Nah. Itu pasal tu kata Imam Ghazali, la tasihul ibadah illa ba'da ma'rifatil ma'budi. Nah. Tidak betul ibadat tu sehingga melainkan apabila dia kenal. Melainkan setelah kenal dia siapa yang dia ibadatkan. Tu. Habis itu. Itu pendapat yang pertama. Bila pendapat pertama ni Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, kerana dialah imam hadal fanni. Ikutan bagi ini ilmu. Ini mata pelajaran tauhid ni ikutannya ialah Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Tu. Imamu ahli sunnah wal jamaah. Tapi adakah di sana tutup dah? Tak ada nak khilaf sikit abuk dengan Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari? Ada. Ada khilaf tengok. Wasaniha, dan keduanya daripada dua belah pendapat. Ma ialah barang, qalahu yang telah diberkatalah akan dia ma barang, al-ustadhu oleh ustaz Abu Ishaqi al-Isfiraini. Kalau ada dua ya. Nah, al-Isfiraini yu. Ada dua ya ke saya? So, kalau ada so tu saya cerita saya ke. Al-ustaz Abu Ishaqi al-Isfiraini. Nah. Tapi hak lebih tepatnya bukan al-Isfiraini. Nah, kehendaknya dua ya. Mana? Ustaz Abu Ishaq al-Isfiraini. Nah, gitu dah. Ini pendapat yang kedua, ma qalahu ialah barang yang telah diberkatalah akan dia ma barang al-ustazu oleh ustaz Abu Ishaq al-Isfiraini. Nah, oleh Ustaz Abu Ishaq al-Isfiraini. Ustaz Abu Ishaq ni memang terkenal lah dengan gelar ustaz. Sehingga-hingganya kalau dalam kitab usul, sama ada usul fiqh atau usul din ni, kita ahlul kalam ni, bila itlaq ustaz tak ada orang lain dah. Min haizu itlaq, kalau ustaz, klik kepada Abu Ishaq al-Isfiraini. Itu kerana dia tu, alim betul-betul dalam sekalian medan ilmu. Itu bukan hanya ilmu usul fiqh, usul din, ilmu ma'kul saja, tapi ilmu mankul juga, alim. Tu hingga iza utliqa ustaz ni tak ada lah fal muradu bihi Abu Ishaq al-Isfiraini. Nah, bila diitlaqkan orang panggil ustaz dalam kitab usul, hatta kata setengah tak kira kitab anak pun tafsir ke, nah, hadis ke, bila sebut ustaz saja, qalal ustaz, tak ada orang lain dah. Apa cari ustaz mana pula dah sini, ustaz Khidir ke ustaz mana ni, dah. Nah, ustaz sini kena Abu Ishaq al-Isfiraini. Karena dia tu al-mahir fi kulli fannin min al-ulum. Nah. Orang yang mahir pada satu medan ilmu daripada al-mahir fi kulli fununin min al-ulum. Gitulah. Yang mahir pada setiap mata pelajaran daripada mata pelajaran ilmu-ilmu. Karena tu digelar dengan al-ustaz. Ustaz ni bukan bahasa Melayu, bukan bahasa Arab sah. Nah, asal bahasa Parsi ya. Nah, bahasa Iran ya, kalau tak silap. Bukan asal daripada bahasa Arab. Jadi di mustaqrak kan, dijadikan bahasa Arab ya, al-ustaz. Nah. Dengan makna orang yang mahir pada sekalian medan-medan ilmu. Tu gelar asal. Sekarang ni tak ada lah makna tu ustaz. Nah, semua orang boleh panggil ustaz belaka. Asal bukti ada janggut sikit tadi. Apa kata imam atau ustaz Abu Ishaq al-Isfiraini? Annahu, nah, bahawasanya awal al-wajib
An-nazaru ialah fikir, nazar tilik fikir, al-muwassilu atau al-musilu yang menyampaikan, lil ma'rifati, kepada makrifat. Itu dah. Ya khilah sikit. Jadi awal wajib tu bukan makrifat, tapi fikir yang menyampai kepada makrifat. Nazar yang boleh menyampai kepada kenal hukum hukum ketuhanan dan hukum sifat ketuhanan. Hak tu awal wajib. Tu kata Ustaz Abu Ishaq. Tapi kata dia, wa yu'zi ataupun wa yu'za dan dinisbahkan. Wa yu'za ni makna wa yunsabu, dan dinisbahkan juga. Apa? Ini pendapat lil asy'ariyyi aidan. Jadi ada juga yang mengatakan hak ni bukan pendapat asal Abu Ishaq juga ni. Ini pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari juga. Itu dah. Tapi tidak masyhur lah. Nanti di bawah sekali tu ada dia tanggung lah. Sebab orang panggil pendapat pertama, kedua, ketiga ni, dia panggil khilaf tu khilaf lafzi saja. Tilik pada sudut maksud dan wasilah. Kalau tilik pada sudut maksud, maka awal wajib makrifat. Kalau tilik pada sudut wasilah, maka awal wajib ialah nazar. Sebab kata Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, wa husulul ma'rifah. Ini kata Imam Abdul Salam dalam kitab Irsyadul Murid, wa husulul ma'rifati ba'dan nazari 'adiyun indal asy'ari la 'aqliyun daruriyun khilafan lirrazi. Tengok. Tu nampak tak? Kata Syekh Abdul Salam Al-Laqani, wa husulul ma'rifah, dan hasil kenal tadi, hasil makrifat tu bila ba'dan nazari, kemudian daripada fikir. Itu adalah adiyun, ialah bahasa perkara adat je. Jadi sah bila kata adat ni, hukum adat sah menyalahi. Artinya sah makrifat tu didapat tanpa nazar. Di sisi Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Maka sebab tu dinisbahkan pendapat ni kepada Imam Abu Hasan Asy'ari itu muqabil bagi masyhur. Bahkan muqabil bagi pendapat yang dijazamkan di atas Imam Abu Hasan Asy'ari. Pasal kalau ikut Imam Abu Hasan Asy'ari hak sangat-sangat masyhurnya, bahkan dijazam oleh sebagai Asy'ariyah, iaitu awal wajib makrifat. Ni ada pula dinisbahkan awal wajib ialah nazar yang menyampaikan kepada makrifat. Maka ini mukabir dia ni. Itu kerananya kata Syekh Abdul Salam, hasil makrifat kemudian daripada nazar tu di sisi Imam Abu Hasan Asy'ari adiyun saja, adi. Bahasa perkara adat saja. Jadi hukum adat sah menyalahi. Tak kena fikir nak ucap apa reti. Tapi hukum adi lah. Mana orang tu jarang nak boleh lah. Betul tak? Kenyal dengan tak makan. Hukum adat tu. Kenyal tak makan. Betul tak? Jarang nak boleh dah. Orang wali lah kenyal tak makan ni. Siapa ke tempat kita nak pergi kuliah ni dengan tak pakai kereta? Tu tangga pun siapa dah majlis sedina ni? Hingga habis buat mu. Giam motor lah buat mu. Boleh? Harus tak? Harus. Tapi wali lah aku kalau gitu. Kalau gitu tunggu wali. La akliyun daruriyun, tidaklah orang panggil hasil makrifat kemudian daripada nazar fikir tilik itu perkara yang bahasa mesti pada akal, hak daruri, bahasa pasti dah. Jadi kalau ikut Imam Fakhruddin Ar-Razi, hasil makrifat kemudian daripada fikir tilik itu ialah perkara hak bahasa akal, hak daruri, mesti pada akal, hak daruri. Maka bila mesti pada akal hak daruri, maka wajiblah orang panggil nazar tu yang pertama. Begitu. Wajib nazar tu yang pertama. Tu sebagai wajib maksud, bukan wajib wasilah.
Kalau imam bahasa syari tadi, wajib wasilah ini. Wajib wasilah saja. Hak wajib maksud itu ialah makrifat, makrifatullah. Ha, bandingannya seperti gini ya. Wajib maksud apa? Nak ambil air semaya, betul tak? Wajib wasilah apa? Gali telaga, nak cari air. Macam gitu. Sah tak dapat air tanpa gali telaga? Sah. Asal saja dapat air, boleh berwuduk, tunai kewajiban berwuduk. Betul tak? Ha, itu lagu tu. Jadi wajib cari duit, cari tukar. Nah, untuk korek telaga tu dia panggil wajib wasail, wajib wasilah. Nah, wajib ambil air semaya itu wajib maksud, wajib maqasid dia panggil. Wajib hak pasal tujuan. Nah, nah, maqsudiyun. Nah, maqsadan. Nah, lagi akan bawah tu ada disebut nanti. Nah, jadi tak ada apa-apa nak hipung dua ni pun boleh, nak hipung lagi akasa lagi pendapat pun boleh. Boleh hipung sekali. Artinya pendapat pertama, kedua dan lain, nah, yang ketiga nanti ni dia panggil khilaf, khilafuhu ha, lafziyun faqat, bukan hakikiyun. Pasal boleh hipung, boleh hipung. Ha, tengok. Itu satu pendapat yang kedua. Dan pendapat kedua ni dinisbahkan juga kepada Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari sebagai wajib wasail. Ha, kata itulah. Tak takut mutanakub tadi. Ah, kok mana? Kejap kata awal wajib ni ialah makrifatullah. Kejap kata nasab yang menyampaikan kepada makrifatullah. Hak manusia, hak wajib izi bahawa sasyari. Nah, kalau kita nak hipur urwa, kena tanggung itulah. Wajib makrifatullah, awal wajib tu makasih. Wajib nazar yang menyampaikan kepada makrifatullah di sisi imam bahasa syari itu awal wajib ialah wajib wasa'i. Nah, gitu. Nah. Kalau orang panggil wajib nazar al-musi ilallah ila ma'rifatillah, nah, al-musilu lil ma'rifatillah, itu orang panggil wujuban aklan daruriyan, nah, wajib pasti hak bahasa akal yang sudah daruri dah. Tak kena fikir delay lagi. Mesti dah. Nak kenal, kena fikir. Tak terima pada akal. Nak kenal, tak boleh, tak kena mikir. Nah, kalau gitu, awal wajib nazar yang menyampaikan kepada makrifat, awal wajib sengati, hakiki. Nah, tak? Awal wajib sengati-ngati. Mana? Awal wajib makasih bukan wasa'i tak? Nah, tu. Jadi kalau berlaku hak tu tak ada nak ipong. Imam bahasa syari tadi. Betul? Tu nak ipong. Wasalisuha, dan pendapat yang ketiganya daripada dua belah pendapat, ma ialah barang, qalahu yang telah diberkatalah hu akan dia ma barang, yakni pendapat al-qadhi al-baqillani oleh qadhi al-baqillani. Itu dah qadhi ni Abu Bakar al-Baqillani pun alih enggak bila itlak qadhi ni dalam kitab usul saja. Usuluddin. Lagi tak usul saja. Bila itlak qadhi je, Abu Bakar al-Baqillani. Tak termasuk kitab fiqh dah. Kalau kitab fiqh Syafi'i ni, Syafi'i. Nah, itlak qadhi, qadhi Husain. Ha, gitu. Faham tak? Bila itlak qadhi, qadhi Husain. Qadhi Husain ni mazhab Syafi'i alain dia. Tapi akidahnya cenderung ke Mu'tazili. Mu'tazilah. Siapa qadhi Baqillani ni? Al-Qadhi al-Baqillani ni. Nama gelaran dia ni Abu Bakar. Kunyah dia. Kunyah dia Abu Bakar. Nama dia Muhammad bin Tayyib bin Muhammad bin Ja'far al-Basri. Nah. Al-Basri. Di bangsa pada Basrah. Okey, Basrah lah. Memanglah. Kebanyakannya hak duk Basrah tu, hak duk Kufah mana tu, semuanya Asy'ariyah lah. Kalau hak sebelah Wara' An-Nahri tu, nah, beras Tajikistan, Turki mana tu, Samarkand, tu barulah Maturidiyah. Nah, kalau hak sebelah hilik sungai ni, hilik Basrah ke mengena semua ni, kebanyakannya Asy'ariyah. Pasal Imam Abu Hasan Asy'ari situ, nah. Imam Abu Hasan Asy'ari tu situ. Dan kepada Qadhi Abu Bakar Al-Baqillani lah intahat ilaihi gitu dah. Terhentilah kepadanya, kepada Abu Bakar Al-Baqillani, Qadhi Abu Bakar, ar-riyasatu oleh kepimpinan fi mazhabil asy'ariyah. Di dalam mazhab asy'ariyah.
Jadi kalau kita madrasah Asy'ariyah ni, Sadah Al-Asy'ariyah ni, kepimpinan yang terakhir ni, maknanya lepas pada tu tu orang payah dah nak jadi ketua Asy'ariyah. Mana seluruh ulama Asy'ariyah sepakat kata dia lah tua, ada. Terhenti di Imam Qadi Abu Bakar Al-Baqillani. Apa situ? Tu. Intahat ilaihi ar-riyasatu fi mazhabil Asy'ariyah. Terhenti kepadanya lah oleh kepimpinan di dalam mazhab Asy'ariyah. Apa kata Qadi Abu Bakar Al-Baqillani? Annahu bahawasanya anna awwalal wajib. Bahawasanya awal-awal yang wajib itu ialah awalun nazari. Ulak dah. Awal bagi fikir. Bukan di mikir itu. Awal, permulaan bagi fikir. Apa maksud awalun nazari? Ayat al-muqaddimatul ula minhu. Ialah muqaddimah yang pertama daripadanya, daripada fikir. Daripada nazar. Minhu ay minal fikri au minal nazari. Lagu mana muqaddimah yang pertama? Ini takut kita tak reti ya. Kalau tak ngaji mantik tak tahu muqaddimah. Muqaddimatul ula. Nahu qawlika. Seumpama bagi perkataan engkau. Al-alamu mutaghayy. Al-alamu hadisun. Tapi ni muqaddimah awal. Pada qadiyah yang kedua dah ni. Kalau awal sungguh, bukan al-alamu hadithun ni. Kalau kira-kiranya muqaddimah yang pertama bagi qadiyah yang pertama mana? Al-alamu mutaghayyirun dulu. Pasal al-alamu hadithun tu kena ada dalil ke? Alay ni baru tu jadi hukum dah tu. Betul tak? Nak kata, nak tasdik kata alay ni baru atau alay ni qadim. Keti ni mana? Kalau tak ada tasawur dulu. Tasawur dulu. Jadi, kalau kira-kira muqaddimah pertama sekalinya ke apa? Al-alamu mutaghayyirun dulu. Sebab hal tu syahid boleh kita gambar dengan kepala otak. Betul tak? Boleh kita gambar dengan kepala otak. Al-alamu mutaghayyirun. Boleh tak? Boleh. Tak kata erti. Alam ni berubah. Tahir berubah tak? Tahir berubah tak? Tahir? Tahir masa mak beranak ke tahir, besar ni dah. Wahai doa tu. Zakaria! Zakaria. Zakaria. Ini nusuk ulang ke dia. Berat. Ingat ni. Zakaria berubah lah Zakaria. Berubah tak? Zakaria. Zakaria masa mak beranak ke Zakaria tu satu dah. Soal ni dah. Mak beranak ke Zakaria tu. Ibu Zakaria melahirkan Zakaria. Aku gerai fawah ini. Muajat tak orang Melayu pun. Ya roh. Aku ingat kat dia. Baru saya jadi tukgu bahasa Melayu pun tak lepas lagi. Mana tu? Zakaria. Masa mak beranak ke Zakaria tu, ke Zakaria besar ni tak? Sudah. Tak bahaya Zakaria. Zakaria. Semasa, faham. Ibu Zakaria, faham. Emak Zakaria, melahirkan Zakaria. Adakah Zakaria sudah sebesar itu tubuhnya, badannya? Faham? Besar tu dah? Besar tu dah? Besar tu dah? Jadi Zakaria berubah tak? Tak berubah? Berubah ke tak berubah? Tak berubah? Pelik, tak nakuk ni. Tadi kata bukan besar ni. Berubah kan? Berubah tak? Zakaria berubah tak? Daripada bayi, baby dulu sekarang ni. Sama ke sama? Besar ni tak? Tubuh Zakaria. Zakaria. Berat Zakaria, gerang aku. Fawahi, mana? Kota, mana? Aku kalau tiga hari ni tak boleh faham bahasa Melayu, memang Fawahi kena kota kat sini. Mana kota? Tak ada kota? Macam mana tu guru bahasa Melayu? Fawahi. Mengajar tak? Bahasa Melayu Kelate. Mana payah tu? Mana bodoh. Tak kena asal baca ngajar bahasa Madura. Madura Jawa.
Madura. Boyan. Oh ni Madura. Aduh. Berubah tak? Berubah. Jadi hak berubah tuan nampak tengok, betul tak? Alam ini berubah. Itu lagi kira-kira mukadimah hak mula-mula sekali ada qadiyah yang pertama. Tapi tak apalah. Tok Syekh buat misal dengan mukadimah yang pertama pada qadiyah yang kedua. Mana? Al-alamu hadithun. Bermula alam ini baharu. Tengok. Wa kullu hadithin la buddalahu min muhdithin. Dan bermula tiap-tiap yang baharu itu tak dapat tidak baginya bagi tiap-tiap yang baharu daripada yang membaharukan dia. Nah, maknanya mesti ada yang membaharukan dia. Tengok. Famajmu'ul muqaddimataini, maka bermula perhimpunan daripada dua muqaddimah ini, huwan nazaru, ialah fikir. Mana? Hipung antara al-alamu hadisun wa kullu hadisila budalahu min muhdisin, itulah fikir. Mana gitu? Kalau setakat alam ini baru, berhenti setakat tu. Alam ni baru, aku senyap, minum air, tidur. Tak ada duk mikir strip, tak ada dapat natijah pun. Kalau tak ingin mikir itu. Mikir ni supaya hasil natijah. Gitu. Jadi perhimpunan di antara dua mukaddimah dalam satu qadiyah ni dipanggil an-nazaru. Lepas tu di mana kau orang panggil awal bagi fikir? Wal muqaddimatul ula. Mana? Al-alamu hadithun lah. Kalau izin kak. Kalau kira-kira kak. Kalau mukaddimah yang pertama sungguh dalam qadiyah yang pertama mana? Al-alamu mutaghayyirun. Kayak gitu. Alam ini berubah. Bermula alam ini berubah. Wa kullu mutaghayyirin hadithun. Dan tiap-tiap yang berubah tu pasti baru. Dapat natijah. Al-alamu hadithun. Habis satu qadiyah. Betul tak? Lepas tu buat qadiyah yang kedua pula. Mana? Ada dapat natijah tadi. Al-alamu hadithun. Buatkan orang panggil natijah daripada qadiyah yang pertama tu. Jadi mukaddimah yang pertama adalah qadiyah yang kedua. Kedua. Gitu. Al-alamu hadithun. Pula dah. Tak apa. Jadi mukaddimah yang pertamanya mana? Itu al-alamu hadithun. Al-alamu hadithun itulah. Hiya awalun nazari. Ialah awal bagi fikir. Tu. Hak tu hak wajib pertamanya. Mana? Awal bagi mikir tu. Bukan diri mikir yang menyampai pada makrifat, tapi awal bagi fikir yang menyampai kepada makrifat. Hak tu wajib yang pertama. Tengok. Jadi hak pertama Imam Abu Asy'ari awal wajib makrifat. Mari qadi mari Ustaz Abu Ishaq Al-Asy'ari ini, nak kena guan. No, kalau tak mikir, awal wajib mikir yang menyampai pada makrifat. Awal. Mari Ustaz Abu Ishaq pula, guano mikir tak ke mikir tiba-tiba beru, mikir gitu ya. Nah? Mikir tiba-tiba wa kullu hadisin fala budalahu suni. Tiba-tiba tu begitu gitu ah. Tak ada qadiyah, tak ada atur mukadimah. Mukadimah pertama, kedua, qadiyah muka apa? Apa dia panggil? Maudhu' mahmul. Nah? Tak ada mukaddam, tali, natijah, tak ada. Pakai-pakai mari-mari. Alah ni mesti ada yang menjadi. Gitu lalu. Natijah lalu kau ke mana? Bila sebut kata nazar mestilah ada mukaddimah dia, qadiyah dia. Kalau itu awal wajib ialah awal bagi fikir yang menyampai kepada makrifat. Tengok. Ya kohogi jauh dah sini. Tiga ni ya boleh hipo sekali ni. Tu sebenarnya boleh hipo lagi tu. Tengok. Wa rabi'uha, dan yang keempatnya daripada 12 pendapat ulama tentang apakah awal wajib ialah ma barang, yakni pendapat qalahu, yang telah diberkatalah akan dia ma barang pendapat. Siapa kata? Imamul Haramaini, oleh Imam Haramain, guru Imam Ghazali, Imam Al-Juwayni. Nah. tu. Gapo pendapat Imam Haramain? Innahu. Tu kalau kita baca innahu tu maqal qaw bagi qala lah. Nah. Kalau kita baca annahu tu boleh kita tak buat buat orang panggil takdim milil bayan pada kata ma, nah. Tu gapo barang yang telah diberkatakan dia barang oleh Imamul Haramain? Min annahu. Tak kira gitu tak apa. Nak baca mana pun.
Ni wak bagi bawah. Innahu. Innahu kak. Makul kau bagi kolah lah. Boleh. Boleh berakul lah. Suruh balas lah. Ha, gitu je. Innahu sesungguhnya nyonya-nyonya awal al-ma'rifah. Awal al-wajibah. Awal-awal yang wajib itu kata Imam Haramain. Bukan awal mikir. Tapi al-qasdu ilan nazari. Ha. Tu. Tujuh hati untuk berfikir. Tujuh hati nak nazar tu. Nak mikir. Apa maksudnya? Al-qasdu ilan nazari. Nak tafsir. Makna kosak untuk berfikir. Bukan kosak ni mana duduk. Nawaitu ilan. Nawaitu nazara. Sahaja aku. Meniaklah olehku akan berfikir. Bukan gitu. Ada qasdu atau kosak. Menyahajalah. Nawaitu lah dalamnya buruk. Nah. Bukan gitu. Nah, apa maksudnya? Ai tafrighul qalbi, mengkosongkan jiwa, mengkosongkan hati, mengkosongkan fikiran. Ah, ya belaka tu tafrighul qalbi boleh. Qalbi bi makna apa? Akli pun boleh. Tafrighul akli boleh. Tafrighul qalbi boleh. Mengkosongkan hati, mengkosongkan jiwa, mengkosongkan akal fikiran, mengkosong-mengkosong anisyawagili daripada segala perkara yang yang sibuk-sibuk. Kalau hak syawagil, syawagil ni sibuk-sibuk, serabut peruk. Ah, tu dah hak serabut peruk, sibuk serabut peruk. Ah tu, kosong. Eh, boleh ke kalau kita duk serabut peruk nak mikir boleh? Boleh. Serabut ni duk mikir. Ha, banyak kargo dalam kepala otak kita ni. Tiba-tiba orang suruh mikir benda ni pula. Ai al-mashghul la yushghal. Nah, orang sibuk tu tak boleh disibuk. Jadi kalau kita nak sibuk dengan mikir, kena kosongkan dulu fikiran kita, akal kita daripada fikir benda lain. Nak fikir tentang makrifat ni. Nah, macam gitu. Jadi awal wajib tu bukan awal mikir yang menyampai kepada makrifat. Tapi awal wajib tu ialah mengkosongkan, menenangkan fikiran, mengkosongkan jiwa untuk memulakan awal berfikir yang menyampai kepada makrifat. Ya kau jauh, kau jauh, kau jauh. Itu. Kalau gitu wa'uziyah dah. Dan dinisbah lil qadhi. Ini wa'uziyah mana? Pendapat ni lah. Itu. Dan dinisbahkan juga. Tu wa'uziyah. Maka tadi wa'yu'zah deh. Ini wa'uziyah. Dan disandarkan juga. Lil qadi. Kepada qadi al-baqillani. Mana ini pendapat ni aidan juga. Jadi ada juga yang mengatakan ni pun antara pendapat qadi Abu al-baqillani. Tu. Bukan pendapat Imam Haramai Sengoti di atas yang mengatakan nisbah pendapat ini kepada Qadi Abu Bakar Al-Bakil Bakilan. Jadi Imam Abu Asa Asyari wajib awal wajib kena Tuhan. Ustaz Abu Ishaq kata tidak, awal wajib ni mikir yang boleh menyampaikan kepada kena Tuhan. Kata Qadi Abu Bakar Al-Bakilan ni tidak. Nah, tu awal wajib tu ialah permulaan bagi fikir yang boleh menyampaikan kepada kena Tuhan. Kata siapa? Qadi Abu Bakar Al-Bakilani. Mari Imam Haram yang kata, tidak. Kata ni. Tidak pun. Lepas tu, apa awal wajib? Awal wajib ni ialah menenangkan fikiran, mengkosongkan fikiran untuk memulakan berfikir yang menyampaikan kepada kena Tuhan. Ha. Kau jauh, kau jauh, kau jauh. Kayak gitu. Nampak? Kalau kali ikut saya boleh hipung lagi ni. Hatta kali ikut saya ni boleh hipung siapa ke pendapat yang kelima. Boleh. Hatta kenal pun boleh lagi nak hipung. Tu. Boleh lagi nak hipung siapa kenal. Tapi kalau tengok lagi kita ni imam-imam Ibrahim Bajuri hanya hipung siapa ke tiga saja. Nah, dia wak maqasid dengan wasail. Makrifat tu awal wajib maksud maqasid. Lepas tu mikir yang menyampai pada makrifat atau awal bagi fikir menyampai jadi ke wasilah.
wasilah qarib, wasilah ba'id. Bawah dia ada yang nyata. Wa khamisuha. Dan yang kelimanya daripada 12 pendapat, apakah orang panggil awal wajib khilaf? Ialah ma barang yang ini pendapat qalahu yang telah diberkatalah akan dia ma barang ba'duhum oleh sebahagian mereka itu mutakallim. Bukan main-main ba'duhum ni. Nah, sebahagian mereka itu mutakallimi. Bukan cara-cara jugaklah. Apa? Maqalul qaw bagi qala. Innahu ay inna awwalal wajib, sesungguhnya awal wajib itu ialah at-taqlid. Taqlid dulu. Pasal apa? Pasal Al-Quran berkata, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'. Nasma'u dulu. Bukan naqilu dulu, bukan. Lalu wa qalu law kunna naqilu aw nasma'u. Ada. Nasma'u dulu. Aw naqilu lah. Ha. Jadi mikir dulu. Taklid dulu baru mikir. Ha. Nah. Pasal itulah timbul perkataan ulamanya, man akhadha ilmal aqaidi fi kutubin bila syaikhin ai bila irsyadi ustazi, tanpa petunjuk daripada guru, dakhalat fi qalbihi al awhamu, masuk dalam hati dia oleh segala sengko-sengko. Mentap kasar gini benda orang tu sesak, orang ni sesak, dia tak tahu sesak hak ana lah. Nah, pada hadiah dia hak sesak lah. Tanya dam ada dulu kat mana, tak boleh nak jawab. Nah? Tu. Dilalah tu duduk mana? Da duduk mana? Madlu duduk mana? Dilalah di mana? Ha. Di sifat kalah ni, duduk bahas sifat kalah ke? Tak duduk jawab. Ni tak ngaji. Ni duduk ngaji tu guru. Pakai ikut-ikut gitu. Dalilnya orang ajak muzakarah nakut apa? Nah? Nakut pahit. Tubuh syarak macam-macam syarak. Susu poh tu, susu poh ni. Nah. Siapa? Nabi tu lah. Nah. Tu royak je nakut, tak ada ilmu, bodoh, jahil, selesai masalah. Kalau jahil duduk dia-dia. Nah, duduk dia-dia. Tak usah duduk main kom, tak usah duduk komen di Facebook. Jahil nak semua naik komen lebih pada orang lain. Nah. Muzakarah tak hari, orang cabar muzakarah tak. Takut, nakut apa? Oh, syarat tu syarat ni. Aku tak ada syarat. Syarat yang mai je. Nah, selesai masalah. Diskusi. Live. Nah, Lufi ambil live ya, lalu jadi diskusi. Eh? Ambil live. Tu. Ini tengok. Siapa sesak? Nah, siapa sesak? Sesak dalam fahamnya, sesak dalam menghukum. Nah, siapa jahil? Siapa menyimpang? Habis itu. Taklid dulu kata. Pasal apa? Boleh ke mu nak kosongkan fikiranmu untuk memulakan berfikir yang menyampai kepada kena tu, eh? Kalau mu tak tahu cara betul nak mengatur fikiran. Boleh? Boleh? Boleh tak? Tak boleh. Mu kena dengar lutut guru aja. Atau haram taklid tu? Haram mengekali. Haram taklid dalam ilmu tauhid tu haram ibqa' ala taklid, mengekali dia di atas taklid. Hak tu haram. Sebab tu kalau ulama ni mungkin jangan faham bodoh gitu jangan. Laulal hazfu wat takdiru la fahimal himaru. Kalau kalam alim ulama ni tidak ada yang dihazaf, kemudian yang dihazaf tu mungkin takdir lah. Baru mu faham hima pun boleh baca kita. Betul tak? Hima boleh ikut muzakarah sekali. Hima, lembu, kubar, dia ni. Kena tak gede lah. Nah, haram taklid. Itu cara ulama kecik rekah gitu. Haram taklid. Awak rasa haram taklid? Haram mengekali di dalam taklid. Bukan haram taklid. Pasal mu duduk ngaji ni taklid ni. Betul tak? Taklid. Mu boleh duduk ayat hukum akar dua apa? Tiga. Gapa tiga? Wujud istihalah jawah. Tahu di mana? Kalau tidak kita, entah di mana. Apa definisi dia? Ada muqabuli lintifa, ada muqabuli subuh, qabulu subuh taratan wa qabulu subuh taratan ukhra. Entah di mana kalau tidak tahu aja. Taklid tak? Taklid.
Nah, orang nak fikir mana? Ha, nak fikir mana? Tuhan mesti ada, tak ada Tuhan tentu tidak. Nak fikir mana? Ha, tunggu buat mari. Mengenai buat fardu takdir lah kalau takmu. Kalau Tuhan tak ada. Kalau Tuhan tak ada. Ha, kalau dia tak bersifat dengan ada, tentu dia tak ada. Kalau dia tak ada, jadi mana? Ha, siapa buat langit bumi ni? Ha, nah, tentu dah tak ada siapa dia boleh buat langit bumi. Bah, kalau tak ada siapa dia buat langit bumi ni tak ada. Tak ada langit bumi tu dah. Tak betul. Bapa apa tak betul? Mata kepala dapat lihat langit bumi. Ha, bermakna langit bumi ni ada? Ada. Dapat disaksi dengan mata kepala. Tentu ada yang mengada. Ha, tentu. Siapa? Tuhan. Ha, susu. Klik mikir. Mengena mikir gitu. Nah, jangan gunakan. Apa salah? No, kan tak ada orang yang menghati pun. Ha, bergerak guna akal juga. Kalau tak betul mikir, kau tu jadi sesat tu. Jadi bukan masalah Quran hadis. Masalah akal manusia tu tak guna cara mikir. Nah, Quran hadis cerita hak tu. Hak betul dah. Dah? Quran hadis tu cerita hak betul dah. Tapi apa? Orang tak boleh terima. Akal dia tu. Otak dia tu. Mikir tak betul. Jadi nak mikir betul, kena ngaji. Ngaji tu lah tak klik. Ah, tu jadi kalau nak persedia fikiranmu untuk memula ke berfikir yang menyampai kepada makrifat, dia mikir tu tidak. Tak reti. Ya, tak klik dulu. Ngaji dulu kan ya. Boleh hipung ni. Betul tak? Ah, tapi wasilah berapa kali maik itu. Nah, tanya ide nak agak ni. Nak rekod istilah dia. Wasilatan apa? Ha? Guna sirah tafdhil ya. Nah. Ha, wasilah yang sangat jauh benda ni. Ha, sangat jauh. boleh tu. Boleh hipon tu bagi saya lah. Tak ada kita ni tak tahulah. Ha, Imam Ibrahim Bajuri lebih halim daripada kita. Tapi kalau ikut kita duduk ngaji, boleh hipon gitu, tak ada apa. Boleh hipon siapa kau yang kau? Ni kalau ikut saya kat. Mana yang kena tengok? Wasadisuha. Dan yang keenamnya. Yang keenam daripada 12 pendapat awal wajib tu apa? Ialah tak, tapi hak ni tak ada nisbah mana-mana ni. Kalau hak tadi kuat lagi kalau nak hipong ba'duhum ai ba'dul mutakallimin lah. Ha, ala asy'irah maturidiyah. Tak kiralah mutakallimin masuk lebih lah. Nah. Ha, sebahagian mereka itu, ha, bukan sikit-sikit lah. Banyak jugaklah sebahagian ni, nah. Ha, tapi terbenar sikit pun. Nah, ha, ba'duhum ke? Ba'du. Tapi hak ni tak ada ni sebuah mana-mana. Tengok wasadi suha. Dan yang keenamnya annahu bahawasanya anna awal al-wajib ni an-nutqu bisyahadataini. Ialah bertutur dengan dua kelima syahadat. Tu pasal apa? Pasal nak jadi wajib ni boleh ke kalau tidak Islam? Boleh ke? Ya hukum taklih ni bila dia tu mukallaf. Bila dia tu muslim, betul tak? Bila dia muslim. Ada acung wajib mayar tak? Tak so, kira awal wajib, akhir wajib, tengah wajib lah. Ha, kira hak wajib tu sendiri. Acung tu wajib mayar tak? Anak dakar rupa ala gapah tu wajib poso Ramadan tak? Tak ada dua wajib lah ni sebuah taklih di dunia. Walau wajib ni sebuah ikut akhirat. Pasal? Pasal nak ijra'ah kamil islamiyah fi dunia guano. Dia tak ada syahadatan. Tak ada nutku bi syahadatan. Tak ada menutur dengan 25 syahadat. Jadi nak jadi hak wajib tu wajib. Ha? Ni sebuah taklif di dunia. Yang kira ni ikut akhirat lah. Ni sebuah taklif di dunia. Tutur dulu dengan 25 syahadat. Betul tak? Ashadu an la ilaha illallahu. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah. Ha, bolehlah. Nak ngaji je ni. Wajib ngaji. Ha, lepas tu, wajib mengosongkan fikiran untuk berfikir. Ha, lepas tu, memulakan berfikir. Fikir yang boleh menyampaikan pada makrifat. Akhirnya, makrifat. Ha, kayak gitu. Ha, kena ke dia ni. Walaupun tak ada sebut ba'dul mutakallimi ke apa. Ya, sungguh. Boleh apa tu? Ha, dia. Pasal tu tengok dalam mata zubat ke okay? Ya tak sebut tu nah awal wajib awal wajibin alal muslimi tak itu begitu dah sebut
alal insani. Awal wajibin alal insani ma'rifatun ilahu bi istisqani. Dah sebut makrif, awal wajibin alal muslimi, nah? Alal insani. Pasal tilik awal wajib ni makrifat, tak ada tilik dengan ikok ataupun taklif. Nah, tilik dengan semata-mata orang panggil apa? Fitrah antara khalq dengan khaliq. Nah, fitrah hamba ni memang dia nak kepada sang pencipta, nak kenal siapa buat aku ni, kayak gitu. Maka tak ada kira lah dia Islam dak lagi, dia duk mikir mana dia tunai dah awal wajib tu. Cuma bila dia dapat makrifatullah, ish, Allah Tuhan sungguh. Ya contoh. Ana dia percaya dah Allah tu Tuhan. Muhammad ni betul sungguh rasul. Tapi nak ijra ahkam tu tak leh mengucap dengan syahadah. Betul tak? Dia kira mukmin fil akhirah tapi kafir fil dunia. Pasal tak ada, tak ada orang panggil inqiyadu zahir tu. Jadi siapa kena ni kalau ikut akulah boleh hipung ni. Daripada pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari, siapalah wasadi suha ni, ne pendapat ni, kalau ikut aku khilaf lafzi, boleh hipung be. Boleh hipung be. Nak jadi satu. Boleh. Jadi awal wajib ngocak. Pasal nak jadi hukum ijra tu kena ngocak. Kayak gitu. Umirtu an uqatilan nas. Nah, betul tak? Sehingga ngucap dengan syahadah. Nah, kayak gitu. Jadi awal wajib ngucap. Lepas ngucap ngaji. Taklif ngaji tu mana? Lepas ngaji buat persediaan untuk amal hak ngaji tadi. Mana? Imam Haramain. Mana? Kosor fikiran untuk memulakan berfikir. Lepas tu mulakan berfikir, muqaddimah ulah, muqaddimatul ulah. Fil fikri. Qadhi Abu Bakar Al-Baqillani. Lepas tu fikir yang boleh menyampai pada makrifat Ustaz Abu Ishaq Al-Isfirayi ini. Lepas tu makrifat tu sendiri mana? Maqalahu Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari. Cuma ia kesetuju payah sikit. Pas saya sebut dah siapa dah. Wasabi'uha yang ketujuh. Dan yang ketujuhnya daripada 12 pendapat, maqalahu barang yang telah diberkata, pendapat yang telah diberkatalah akan dia, akan ma barang yang ini pendapat Abu Hashimin, oleh Abu Hashim. Abu Hashim ni Al-Jubba'i begitu. Abu Hashim Al-Jubba'i dah. Tuh. Abu Hashim ni fi ta'ifatin minal mu'tazilati, pada satu puak daripada mu'tazilah. Tu dia ni ketua satu fuq daripada mazhab Mu'tazilah. Wa ghairihim po. Kalau wa ghairihim artinya atuh berkata Mu'tazilah, artinya Abu Hashim ni, Abu Hashim Al-Jubba'i ni ketua bagi satu taifah dari Mu'tazilah dan ketua bagi satu taifah daripada yang lain, mereka itu Mu'tazilah. Gitu eh? Betul? Kalau kita wa'atah pada kata Abu Hashim, jadi wa'gairuhum. Kalau ngaji mula wa'gairihim. Kalau wa'gairuhum pun sah tu. Nah. Yang ketujuhnya daripada 12 pendapat, maqalahu barang yang telah berkatalah akan dia pendapat. Nah. Ghairuhum, oleh yang lain daripada mereka itu, mereka itu Abu Hashim Mu'tazilah. Nah, Abu Hashim dan Taifah minal Mu'tazilah. Dia boleh. Boleh laku tu. Tu dah. Tapi pendapatnya tak ada nak pergi ni. Pasal tengok. Innahu asyakku. Sesungguhnya apa? Annahu atau innahu innal wajiba, inna awal al wajib, sesungguhnya awal wajib itu asyakku, syok tu sendiri. Mak pelik. Kena syok pada sini. Wajib syok dulu. Mana boleh gitu? Tapi tengok, nak ayat adab alim ulama. Wala'allahum akhir hujung tu. Aradu menghendaki mereka itu Mu'tazilah. Ai bisyaki itu apa mana? Tardidal fikri. Nah, iaitu orang panggil apa? Tardidal, mari fardu takdir tu, fardu takdir, tardidal fikri. Nah, taraduk pada berfikir. Mana? Kalau Tuhan, kalau gini, kalau gini. Masuk gitu, tengok.
ni ulama ahli sunnah jamaah ni dengan Mu'tazilah pun ditakwilkan supaya tak nampak bodoh berdoa, tak nampak jahat apa jahil berdoa nama Mu'tazilah. Dak. Pasal berdoa nah kalau kita tak takwil tengok. Warudda bi annahu matlubun zawalu li anna ni anna syakka fi syai'in. Tengok ni sini pun apa? Li anna syakka fi syai'in minal aqaidi kufrun fala yakunu matluban bihusul wa matluban husuluhu bihusulihi husuluhu. Husuluhu dah. Wala'allahu. Ha nampak. Ha tunggu di situlah jauh ni. Wallahu a'lam wasabi'uha. Kita dengan sama ahli sunnah dengan Syekh Padang sesak. Sesak ada kape tu ada wei. Berat. Teruk. Qala hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullah wa qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa kadzalika, dan seperti demikian itu. Mana? Kadzalika dan seperti demikian itu demikian apa? Apa? Mithlu annaka tawakkal ta'ala Allah tadi. Tu seumpama bahawa seengkau tu bergantung hati engkau, berpegang hati engkau di atas Allah Ta'ala tu, seumpama tu juga taturuku tadbira, engkau tinggalkan akan mentadbir fi umurika, pada segala kerjaan dunia engkau, engkau tinggalkan kepada siapa? Tinggal arti makna tafwid lah. Taturuku makna tufawidu lah, maksud gitu dah. Taturuku ni makna tafwid, seruh. Engkau tinggal tu ke bukan tinggal. Dah gitu ke. Tinggal makna serah. Serah. Ha, mentadbir pada urusan khijat engkau tu. Ila man kepada Allah. Man Allah. Yudabbiru sama'a wal arda. Yang mentadbirlah ia man. Yang ni Allah. As-sama'a akan langit dan bumi. Serah pada Allah Ta'ala. Serah ke khijat engkau pada Allah. Wa turihu nafsaka, dan engkau rehatkan akan diri engkau tu an syai'in, daripada sesuatu. An tu an lil matluk tu bukan an lil matruk dah, daripada menuntuti sesuatu. Nah itu maknanya engkau rehatkan akan diri engkau an syai'in ay an talabi syai'in. Ha begitu, bukan an tarak an lil matruk, bukan an lil matluk, daripada tuntut sesuatu. Nah, mu tinggalkan, mu rehatkan diri engkau tu, dirimu tu, daripada menuntut sesuatu. La yabluhu, yang tidak sampailah akan dia akan sesuatu tu, ilmuka, oleh ilmu engkau, wa fikruka, dan fikiran engkau. Gapo sesuatu tu bayar? Min amri ghadin, daripada khijat esok. Nah, mu boleh tahu dah esok nak jadi warna ke dirimu, boleh? Tak boleh. Nah, tinggal. Nah, tinggal. Tinggal apa? Serah pada Allah itu. Wa ufawwidu amri ila Allah. Serah ke urusan khijan kepada Allah. Itu mana? Rehatkan dirimu. Ha tu wa nazaruka. Wa nazaruka tu atah pada kata ilmuka. Ha tu maknanya apa? Rehatkan akan diri engkau daripada menuntuti sesuatu, la yabluhu, yang tidak sampailah akan dia sesuatu tu, nazaruka, oleh pandangan engkau. Mana fi amrin, pada pekerjaan, pada satu pekerjaan, yakunu adakah ia pekerjaan tu ghadan, adakah ia pekerjaan tu ghadan esok, aula yakunu, atau tidak ada ia al-amru tu, ia pekerjaan tu esok, jadi ke tak jadi esok, boleh ke tak boleh esok, hidup tak hidup esok, tak usah, suruh kepada Allah Ta'ala. Wa annahu, dan bahawasanya al-amra hija'an tu kaifa yakunu, bagaimana ada ia hija'an lagu mana jadi dia tu, boleh ke ni? Macam kita lah nak beli tanah dulu juta, boleh ke ni? Kayak gitu boleh nampak putus seorang kita kawan-kawan tu hatau ke wibin je, alhamdulillah. Boleh ke ni? Kalau kabar nak siap dah sikit-sikit. Nah, sikit-sikit. Tu. Kijak itu ha. Tu. Watakufu, dan engkau tahanlah, tegahlah. Watakufu ai watam watam watakufu
Watakufu mana watamnu'u, mana gitu. Dan engkau tegahkan, yakni anil i'tiradi ala ahkamillah. Daripada meninggalkan daripada kritik-kritik, bangkang-bangkang atas segala hukum hak Allah Ta'ala. Mana? An daripada la'alla, an qawlika la'alla, begitu. Daripada perkataan engkau, la'alla, barangkali, boleh jadi, barangkali, kalu-kalu, keke, yak-yak, aduk macam itu. La'alla, kan? Barangkali, mudah-mudahan, barangkali, aduk macam itu. Tinggal-tinggal, tak suka macam itu. La'alli, apa, azhabu ila sultan, fayu'tini, contoh, kaza wa kaza, kalulah, kalau aku pergi jumpa Perdana Menteri ke, mesti ya buih-buih aku gini-gini-gini, contoh, tak usah, tinggal lagi, tahari, jangan hidup kritik-kritik, walau iz, mana tu? Walau, walau tu atas pada telah Allah. Walau is hidup bening jadi dia. Itu ni. Walau is dan jikalau kerana. Mana gitu. Walau ni kehendak dengan perkataan elau tu. Atas pada telah Allah. Tinggalkan daripada perkataan engkau tu la Allah. Walau. La Allah tu binisbati mustakbali. Begitu dah. Nisbah masa depan. Kalau lau. Binisbatil lil madi. Lau fa'alta kaza la hasala li kaza wa kaza, contoh, kalaulah aku buat gini mesti dapat bagi aku gini. Kalau hak lepas tu, kalau hak la'alla tu, mudah-mudahan kalau aku jumpa Perdana Menteri, Sultan ke Raja, dapatlah dana sikit. Tu la'alla mustakbal. Kalau lau tadi binisbatil lil madi, dengan nisbah hak lepas, bi antakula, dengan bahawa engkau kata lau fa'altu kaza, kalaulah aku buat gini-gini, la hasala li kaza, pasti dapat bagi aku gini-gini-gini. Ikutlah. Tinggal. Tu kerana apa tinggal? Ilak pada kata takufu. Id laisa fihi, kerana tidak adalah padanya ai fil tiradi ahkamillah biqaulika la alla walau tadi tu. Tidak ada padanya pada mu'tirak ke hukah ke Allah ni, tidak ada. Illa syaghlul qalbi, melainkan sibuk hati, wa tadyi'ul waqti, dan menyia-nyiakan waktu. Habis itu. Wallahu a'lam wa la'allahu takunu wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi 'ajli wa ajli. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.